hormat eh uh, sandakan terima kasih datuk speaker kerana memberi peluang kepada sandakan untuk mengambil peluang uh, untuk mengambil bahagian dalam perbahasan KSP Rancangan Malaysia ke-12 yang begitu penting bagi memetakan hala tuju masa depan negara kita bagi menyusun semula dan memperbaharui ekonomi negara untuk generasi masa depan kita saya ingin membawa beberapa isu kepada kementerian berikut. Yang pertamanya kepada Kementerian Perdana Menteri mengenai merapatkan jurang antara Sabah dan Semenanjung Malaysia. Dalam RMK 12 adalah peluang yang terbaik untuk Malaysia menangani ketidakseimbangan antara Semenanjung, Sabah dan Sarawak. Jadi sudah tiba masanya untuk kita memberikan perhatian yang serius kepada Sabah bagi menyelesaikan masalah lama yang sudah berpanjangan berkenaan infrastruktur yang kurang dan pertumbuhan ekonomi serta peluang pekerjaan yang rendah. Bagi merapatkan jurang pembangunan yang sangat besar antara Semenanjung dan Sabah, sekurang-kurangnya 15% jumlah peruntukan RMK12 perlu disalurkan kepada Sabah bagi mempercepatkan pembangunan infrastruktur di negara-negara ini. Jumlah 15 15% bagi Sabah ini bermakna ia bersamaan dengan 60 bilion untuk tempoh 5 tahun atau secara purata 12 bilion untuk setiap tahun antara tahun 2021 sehingga 2025 di bawah RMK 12 seterusnya saya juga ingin berharap yang berhormat yang amat berhormat Perdana Menteri akan menetapkan garis masa sasaran untuk Sabah bila akan menjadi setanding dengan pembangunan di semenanjung di dalam KSP ini. Jadi seterusnya saya ingin uh, memulakan pertanyaan berkenaan isu bekalan elektrik dan air untuk Sabah. Jadi bekalan elektrik dan air yang tidak stabil merupakan penghalang yang besar untuk pertumbuhan masa depan Sabah. Buat masa ini kami terpaksa menghadapi catuan bekalan kuasa yang berterusan kerana kapasiti logik kuasa yang kami bergantung harap ketiga ini tidak dapat mencukupi untuk memenuhi permintaan tinggi kami, terutamanya pada musim panas yang sering berlaku sekarang, kami juga mempunyai margin result yang negatif. Tanpa bekalan kuasa yang mencukupi, kami memang tidak dapat maju. Isu bekalan air juga semakin kritikal dengan gangguan air di seluruh negeri. Ini hampir setiap hari. Sudah tentu kami juga memerlukan lebih banyak peruntukan untuk membaiki air tidak berhasil NRW. bocor lama dan juga loji rawatan air pengumuman uh, yang amat berhormat Perdana Menteri mengenai 320 juta untuk membaiki isu bekalan air di Sabah pada 1 Jun tahun ini. Bolehkah kami mendapatkan status peruntukan tersebut dan apakah pembaikan loji dan pipe-pipe disandakan supaya saya dapat menjelaskan kepada rakyat sandakan saya yang telah 10 bulan sengsara akibat bekalan air yang mempunyai rasa masin. Jadi, uh, Datuk Speaker, dengan adanya bekalan air dan elektrik yang stabil, barulah, barulah kami boleh memajukan Sabah dengan ketara pembangunan sektor perkilangan pelaburan daripada luar negara kesandakan, Sabah baru boleh membantu menurunkan kadar pengangguran di Sabah dengan lebih peluang pekerjaan, sektor pekerjaan yang dapat mengangkat golongan B40 dan M40 dengan menaikkan upah bulanan dan kadar pendapatan seisi rumah jadi seterusnya saya juga ingin menuju ke Kementerian Kerja Raya saya percaya semasa kembara kenali Borneo yang di Pertuan Agung baru-baru ini telah menerima banyak aduan daripada rakyat Sabah mengenai keadaan jalan raya dan lebu raya yang sangat teruk di wilayah ini. Kami di Sabah memerlukan jalan raya yang berkualiti untuk memastikan aktiviti ekonomi kami terus berjalan dan juga mengurangkan kos penyelenggaraan yang tinggi bagi jalan yang tidak mengikut piawai. Jadi Datuk Speaker, salah satu sebab Sabah mempunyai Kos sara hidup yang sangat tinggi adalah kerana kos logistik yang tinggi kerana lori-lori muatan di Sabah hanya dihadkan di 38 tan pada ketika ini berbanding dengan berat dengan muatan BDM 44 tan di Semenanjung dengan alasan jalan raya ataupun jambatan-jambatan di Sabah tidak mencapai piawaya piawayanya. Jadi uh, peningkatan 15% berat dengan muatan BDM ini akan mengurangkan dengan ketara kos logistik dan pengangkutan barangan dengan sewajarnya seterusnya diharapkan juga mampu mengurangkan kos sara hidup semua rakyat Sabah. Jadi soalan saya kepada kementerian adalah bilakan akan menaikkan taraf jambatan-jambatan tersebut dan sama ada adakah kementerian mengetatkan pemantauan prestasi kontraktor-kontraktor yang dilantik. Sama di kontraktor jika jalan raya yang dibina tidak mencapai kualiti yang ditetapkan dan jangan juta-juta kontrak yang ditenderkan kepada semua kontraktor-kontraktor besar tetapi warga Sabah sengsara pula dengan jalan raya yang berlubang. Jadi seterusnya saya ingin menuju kepada Kementerian Pembangunan Malaysia atas uh, PPR yang diperlukan untuk mengatasi penempatan setenggat setinggan. Jadi berdasarkan statistik Kementerian bagi sandakan saja terdapat 6516 unit rumah setinggan dan ianya juga merupakan jumlah yang tertinggi di seluruh Sabah. Ramai yang tinggal di penempatan setinggan ini adalah warga negara Malaysia yang tidak mampu untuk memiliki rumah sendiri atau menyewa di tempat lain. Beberapa penduduk yang ketika ini dalam senarai menunggu untuk mendapatkan PPR disandakan, saya percaya senarai itu telah mencecah ribu pemohon. Saya juga perlukan komitmen daripada kerajaan untuk menangani masalah ini dengan menyediakan lebih rumah uh, menyediakan lebih perumahan yang mencukupi bagi golongan berpendapatan rendah. Dengan PPR yang mencukupi, kita bukan sahaja dapat mengatasi masalah setinggan haram tetapi ia juga dapat mengurangkan kes kecurian bekalan elektrik, air mengelakkan potensi krisis kesihatan awam dan menangkis isu keselamatan yang dikaitkan dengan penempatan setingan tersebut. Jadi uh, seterusnya adalah mengenai Kementerian Kesihatan, Perkhidmatan Kesihatan Awam. Penjagaan kesihatan awam di Sabah sentiasa bergelut untuk menampung permintaan semasa kerana kekurangan dana dan kaki tangan. Jadi saya ingin menekankan sekali lagi bahawa nisbah doktor pada tahun 2019 kepada populasi disandakan adalah bersamaan satu nisbah 1,369 orang dan kadar nisbah katil hospital untuk 1,000 populasi di, 1000 populasi disanakan bersamaan dengan 0.8% per nisbah 1,000 orang. Jadi Datuk Speaker, nisbah ini adalah jauh di bawah standar kebangsaan yang boleh diterima oleh semua. Jadi jangan kami mengambil uh, perkara ini dengan mudah kerana setiap minit dan setiap usaha adalah penting untuk menyelamatkan nyawa every minute and every effort is crucial when it comes to saving lives dengan izin jadi sebagai satu pusat bandar kedua yang terbesar di Sabah, saya ingin mewakili rakyat Sandakan memohon kepada kerajaan untuk mengagihkan sumber yang cukup dan saksama agar dapat mempercepatkan pelan yang dinyatakan dalam kertas putih kesihatan di mana Hospital Duchess of Kent Sandakan dapat dinaik tarafkan sebagai hospital bertaraf negeri secepat mungkin. Jadi seterusnya mengenai pengangkutan awam di Sabah. Jadi pengangkutan awam sentiasa menjadi satu pilihan kedua di Malaysia khususnya di Sabah di mana kebanyakan orang memilih untuk menggunakan kenderaan sendiri. Jalan raya kita juga semakin sesak pada hari ini dan angka pelepasan gas rumah hijau terus meningkat justeru peningkatan sistem pengangkutan awam ini mesti diberikan tempuhan yang lebih pada masa kini. Saya juga ingin berterima kasih kepada Kerajaan Persekutuan kerana memberikan dana dan sumber untuk memulakan perancangan sistem pengangkutan awam yang berpatutan melalui Kementerian Pengangkutan supaya bandar utama di Sabah seperti Kota Kinabalu, Sandakan dan Tawau berikutnya boleh juga berkembang pesat. Jadi sama ada sistem uh, bus yang komprehensif BRT maupun LRT pada masa hadapan kita perlu mula merancang untuk sekarangnya supaya memenuhi memenuhi keperluan masa kehadapannya jadi saya jika juga ingin, -ingin bergabung dengan pengenalan pas perjalanan khas seperti skim Mai 30 untuk pelajar dan warga emas kita di Sabah ini juga akan dapat membantu mengurangkan kos sara hidup penduduk awam. Jadi selanjutnya pengangkutan awam yang terancang dan diurus dengan baik juga boleh menggalakkan lebih ramai orang untuk beralih daripada menggunakan kenderaan sendiri dan menaikkan pengangkutan awam. Ini juga membantu mengurangkan kes kesesakan di jalan raya dan pelepasan gas rumah hijau dan selaras maklumat pembangunan mampan atau SDG untuk bandar dan komuniti mampan. Jadi bagi sandakan sekali lagi saya ingin menggesa untuk lebih banyak penerbangan terus dan ketersambungan udara yang lebih baik disebabkan lokasi geografi kami ketersambungan udara juga adalah sangat penting untuk ekonomi sandakan. Saya sangat bersetuju dengan Menteri kita bahawa kita tidak kekurangan lapangan terbang tetapi apa yang kita kekurangan ialah ketersambungan udara yang lebih baik ke lapangan terbang dan kami sedia ada di Sabah terutamanya di Sandakan. Jadi dengan itu kesambungan yang lebih baik uh, ke terus bandar-bandar di lain di Malaysia seperti Pulau Pinang atau antarabangsa Hong Kong, Singapura akan tentu memudahkan lagi pergerakan orang ramai dan barangan logistik di peringkat nasional dan juga antarabangsa dari Sandakan ke antarabangsa. Jadi penutupan nya Datuk Speaker kita selalu mengatakan Malaysia mempunyai pelan kelas pertama tetapi pelaksana pelaksanaannya mungkin kelas yang lain pula lebih kerap daripada tidak apa yang mengecewakan kita ialah pelaksanaan sebenar rancangan itu di lapangan semua perkataan yang digunakan di RMK uh, RMK Malaysia kedua uh, buku RMK ke ke-12 ini adalah sangat bagus sangat menarik memperkasakan meningkatkan memperkukuhkan mempercepatkan dan seterusnya tetapi uh, saya sangat risau bahawa semua buku uh, semua perkataan ini hanyalah untuk adalah satu impian untuk Malaysia tetapi bilakan kami akan dapat mencapainya Sebagai ahli parlimen, selalunya kami sendiri juga tidak mengetahui apa yang dilaksanakan di lapangan kerajaan ataupun agensi-agensi jabatan mana yang bertanggungjawab melaksakannya. Apabila masalah uh, uh, terdapat masalah tentang pelaksanaan, kami sentiasa being pointed from one ministry to another dengan izin. Jadi saya juga selaku ahli parlimen dari Sandakan Sabah, saya sentiasa tadi berikan jawapan itu adalah kuasa negeri itu adalah kuasa persekutuan Sila tapi gulung, kan Yang Berhormat kan kami juga semua rakyat Malaysia sandaka eh, Malaysia rakyat Malaysia dan kami di bawah pimpinan satu yang amat berhormat Perdana Menteri jadi datuk speaker tiba masanya kita bekerjasama dan berhubung lebih kerap dan rapat di antara pihak persekutuan negeri ahli parlimen dan juga ahli dewan rakyat bersama semua uh, civil civil servants uh, di negara, negara kita supaya kami boleh menjadi Telinga dan mata kerajaan setiap masa. Jadi saya ingin um, uh, conclude my speech. Uh, saya juga ingin, saya juga meluangkan lebih banyak masa, sangat banyak masa di kawasan saya dan saya menerima banyak. Banyak respon daripada penduduk oleh itu saya percaya saya boleh memberikan maklum balas yang sangat berharga jika kementerian-kementerian yang berkenaan memerlukan. Jadi ini untuk ini saya ingin memastikan RMK 12 ini mencapai hasil yang diharapkan untuk manfaat semua rakyat Malaysia khususnya rakyat Sabah. Dengan itu saya ingin mengakhiri perbahasan saya hari ini. Sekian terima kasih Speaker. Terima kasih Tuan sandakan disilakan Yang Berhormat